kita akan memastikan di peringkat akar umbi, di peringkat kami dah selesai atas, mana kita dah berjumpa selalu dah dengan Datuk Amin. Kadang-kadang mesej kat saya, dia sendiri beritahu kena buat mesyuarat ni, lama tak mesyuarat. Saya mesej Menteri Besar, lama tak jumpa ni, kena jumpa. Mana yang kita dah sampai level boleh kita bermesej-mesejan untuk kita nak fikirkan tentang kepentingan kita. Tapi yang bawah ni saya masih melihat belum ada lagi semangat itu. Masih malu-malu kucing. Ya? Saya nak minta hari ni, ya, jangan malu-malu kucing lah. Pergilah berjumpa. Tak semesti berjumpa kena mesyuarat, tuan-tuan. Kaedah kami di Parit Buntak senang ya. Parit Buntak ni kalau bulan Ramadan nanti depa akan ada gerai ni, kerang, kerang bakar tu lah, kerang. Kalau nak makan kerang mai Parit Buntak bulan Ramadan. Tak ada masalah. Lepas tarawih panggil UMNO, panggil Amanah, panggil Cikgu Jamil, panggil Cikgu Nan. Dua-dua cikgu mudah lah. Mai duduk kita minum makan kerang. Sambil makan kerang selesai masalah. Itu Parit Buntak, yang lain saya tak tahu. Jadi saya nak beritahu, kena begitu. Politik ini tak payah nak rigid-rigid sangat. Kita buat secara informal saja. Dan dalam keadaan informal itu banyak boleh selesai masalah. Ya? Jadi saya nasihat selaku pengurusi PH kepada semua yang hadir di sini dari apa-apa wakilan Amanah. Tolonglah pastikan pertemuan, buang ego masing-masing, trailah bincang dan jangan cantah-mencantah antara satu sama lain. Sebab kami di peringkat atas, kalau kami tahu cantah-mencantah berlaku, kami akan ambil tindakan sebagai pimpinan di peringkat atas. Dan insyaAllah doakan bagi kita menggerakkan, bagi kita memastikan peringkat akar umbi ini sama macam kita di atas, boleh berunding, boleh berbincang, boleh duduk sekali, insyaAllah pada tahun hadapan, awal tahun hadapan, saya maklum awal kita akan ada convention perpaduan untuk negeri Perak insya Allah.